kita nak buat pineapple filling. Ini nenas pineapple filling. Jadi kita pakai inilah kan kat dalam tin. Kita kat Singapura, kat Malaysia kita beli aja yang dah siap kan, ataupun kita ada stok. Tapi kat sini kita pakai inilah nenas dalam tin. Kita goreng dengan gula, dengan fry it with sugar. The pineapple we have to grind it and then we put sugar. Okay. Suasana raya dah berbau-bau. Okay, kita nak buat kuih tart hari ni. Pineapple tart. Okay, this is the dough. We already mix together. Kita dah buat dough dia macam ni. Lepas tu kita shakekan dia. Pakai ni. Nampak tak? Kita pakai ni. Ni import daripada Singapore. Malaysia pun ada. Kalau tak ada, kita buatlah shape apa-apa yang kita suka. Taruh nenas, kita buatlah kan. Pasal kita kat Aussie, kat negeri orang. Jadi tak macam kat Singapura, kat Malaysia kan. Apa yang ada kan, kita pakai apa yang ada. Waktu-waktu quarantine ni kan, waktu tengah pandemik ni COVID, pakailah apa yang ada. Okay, the other one is like this, just a simple one. Okay, a dimple on the pineapple. Okay, that's the simplest one. Okay, this is how we do our traditional one. Okay, 1, 2, 3. Which one you prefer? Okay. Sangat mudah lautan marah sekali selamat. Betul ke sahabat? Betul.